Okey, depan-depan. Pergi straight eh. Straight eh. Ya, di sebelah. Belakang aku. Belakang aku. Mati kau kita. Aku lari dah. Aku lari dah. Liput. Hai. Hai. Ah. Kau ikut aku lah. Wah, di belakang aku. Aku tak ada lari. Aku tak ada lari. Yo, Dira Ira, welcome back. Okay guys, untuk konten kali ni Ira akan main game Roblox, iaitu The Mimi Chapter 1. Ira ajak Choi Wan. Yeay, hello. Okay guys, so Ira dengan Choi Wan, kita orang nak buat panorama eh. So korang tunggu apa lagi? Jomlah kita start. Oh, apa ni? Hui, apa ni? Tak kata. Adakah ini hantu tu? Kenapa ada butterfly? Uish, terkejut orang. Wey, lemah. Macam? Cik Wan, dia orang siapa? Bukan kita dua je nak pergi mana rumah ni. Tak tahulah, dia di follow kita kot. Ni apa? Ada pintu eh? Haa. Sini. Sini kot. Sini. Wey, kau ni macam ada pengalaman je datang kat sini. Dia selalu memang macam ni lah. Bangunan-bangunan kena cek-cek tepi. Kita kan... Oh! Woo! Warna je kot. Oh, kunci. So, kena kecil kunci. Bismillahirrahmanirrahim. Yeay! Tak boleh? Wait! Something strange definitely happened here. I suppose I should check the gym for the clues. Ada gym. Apa bunyi tu? Pintu punya. Eh, biar dia orang pergi dulu. Tak boleh. Ada binatang belakang tu. No! No! Apa yang binatang? Udah, belakang kau. Apa benda tu? Hello? Cuba pergi dulu. Kau pergi dulu. Taklah, pergi dulu. Bang kecing gitu. Bang. Oh, wih, asal banyak. Kejut lah. Red or blue? Blue. Red or blue-nya? Red. Asal blue? Blue. Red lah. Red. Lah. Select dua hantu tu select. Dia ada lagi ke? So check kat lain dulu ah. Sini tu. Ye, kau kat mana? Apa benda? Be. Apa benda? Oh, alah, dia tempat bag. Ui, apa tu tanda tu? Dia minta tolong. Cucu. Wah. Ui, gelap tu. Apa benda ni? Oh, ada pintu kat sini. Alah! Perlukan kunci! Ni yang ni kot. Oh, ni. Pintu ni. Wah! Kau pergi dulu. Asap. Banyak darah ni. Ush. Darah siapa ni? Apa? Asap keluar balik? Ni. Kolam renang. Sekolah je pun dia terbiar. Uyuh, siapa ni? Pemujaan. Hamburger. Willow Wits. Wih, dia sekolah kat sini. Jom. Jom. Ada darah. Wih, ada darah. Buat apa hujan kat sini? Oh, ni tak kunci. Mana? Aku dah ambil dah. Okay, jom. Oh, terkejut. Bismillahirrahmanirrahim. Pak. Wuih, cantiknya pokok. Wuih, cantiknya. Tapi kenapa pokok ni bercahaya? Yo, gambar apa tu? Bukan yang dekat gym tadi eh? Bukan kat loker tadi? Ya. Wuih. Siapa buka pintu? She like to mimic them. Be caution, don't let yourself deserve. Turn... Aku tak nampak, aku nak bangkau. Wuih. Aku kat mana? Kau kat mana? Aku kat mana ni? Kau pergi mana? Kau kat mana? Tak, aku keluar kat tadi. Aku teleport. Kenapa makan aku tu? Apa sah? Ada yang scare. Okay. Hey.
pasal sekolah dia bersepah. Eh, sekolah ni kena serang ke? Haa. Dah bersepah ni. Saya ada something. Oh, Naya. Ni. Kucing. Weh, siapa tu? Ambil kunci lu. Kau pergi lu. Aku tak nak mati tu. Weh. Hilang. Weh, menyesal. Weh, menyesal kau lah. Jauh, pergi sini tadi. Kau beritahu. Ush. Ui. Dah macam bunyi je. Ui, dah bunyi kat dewang ke? Eh, kau jangan tutup pintu. Master lah. Jangan tinggal seorang. Ui, ada teruk kat sini. Apa ni? Dia cakap apa ni? Hey, if you're reading this, I don't know much longer you have left before. You come into contact with her. Be careful. Dah jom turun bawah. Dia kata selamat kat bawah. Hah, kat bawah. Weh, saya gelap tu. Dia kata selamat kat bawah. Dah saya gelap sangat ni. Apa ni? Pintu ke? Uish. No. Kita kat mana ni? Kat mana ni? Gelapnya. Asal tu? Siapa tu? Weh, kau pergi dulu lah. Aku takut. Merah. Kau pergi lah dulu. Hello? Kenapa menangis? Ada siapa? Reject awak ke ataupun awak broken sebab cerita? Lari. Benda boleh lari. Pintu. Lari tak boleh masalahnya. Oh yo, kat mana ni? Oh yo, dah sampai je pun. Konnichiwa. Yeah. Lain macam hantu Jepun ni. Sedap suruh. Aku nak jumpa Doraemon tu. Mana dia? Doraemon? Sekejap. Kau perasan tak semua kedai tutup? Dah malam kan orang tidur. Weh, asal merah-merah ni? Merah mumbar. Asal gila je? Weh, terkejut mak. Darah tu. Ha, away dulu. Find the key to hidden... Hidden door. Kita ada Sasuke, jangan risau. Kita ada Sasuke. Kau sini, ikut aku. Ikut aku. Oi, macam tahu-tahu je. Sini. Mana? Kau dengar tak orang nyanyi? Dengar. Mesti ada something yang kejar kita nanti. Mari sini, ikut aku. Simpan. Lagi dua, aku lagi. Oh ya Allah! Wey! Aku mati lah. Wey, hidup lagi eh. Wow. Hey, semua mati. Sekejap, masalahnya kan? Masalah. Lari pun dia tetap kejar tu. Bye-bye semua. Kau jangan. Sini. Takutlah. Kau pergi cari lah kunci, aku duduk sini. Okay. Sini. Kanan. Dia ada sini. Kau kat mana? Kat sini. Kat mana? Hei, belakang kau. Belakang kau. Mana? Oh, sini. Weh, aku makin dekat lah suara dia. Okay, depan-depan. Pergi, straight. Belakang aku. Mati kau kita. Aku lari dulu. Ikut aku lah. Di belakang aku. Aku tak ada lari. Asal lagi sangat. Tu. Nita. Mana? Apa benda? Ui, batap. Siapa kena burung? Aku jumpa kunci. Okay, batap. Simpan tenaga. Okay. Nak pergi macam ni? Nak pergi. Let's go. Power Ranger. Go.
Oh, kena ambil kunci je ke? Kok memang kejam eh, tutup. Macam mana, kena... Macam mana? Kena... Jom! Let's go! Kanan. Let's go! Kau pergi dulu. Kata tak pandang Roma, aduh. Aduh, pandang Roma lah ni. Engkau sepi eh. Dia dekat mana? Aku tak tahu tapi... Dia kumpul jatuh dia pakai acu. Ni tak dia. Kena kejar. Okay. Dia selamat. Dia selamat tu. Okay, let's go. Ui, ni kat hutan Jepun pula eh. Menarik, kita melacung kat sini. Kan, jom kan. Tapi... Kita bukan kat sekolah, asal kita dalam hutan ni. Ada jauh perjalanan. Lari. Ada orang. Siapa tu? Adakah kakak yang putus cinta kali kedua? Hantu! Tapi dah keadaan cerah pun dia tunjukkan diri. Cuan. Di tengah tanah satu tu aku tak nampak. Tak boleh. Jangan pergi lu nak konten ni. Oh, tu orang. Sabar lu. Dia main gitar. Aduh. Kai. Kenapa ambil jump scare Ira? Aduh. Ui, ni macam dekat kampung Malaysia. Kan? Sama je. Naruto! Subscribe! Father recently went into the city and has been back since. I don't know how much longer I'll be staying here. She probably watching us as I speak. If you've seen the lady playing the viewer, it's already too late. Ui, maksudnya cuba kau translate balik. Dia kata kalau kita nampak yang main... Dia kata kalau kita nampak orang yang main... Biwa tadi kita dah terlambat. Kenapa? Sebab dia dah target kita sebagai player termahal di dunia. Kanan kiri. Kanan. Apa benda tu? Macam orang tu. Kanan kiri. Aku sesat. Tempat lain oh kalau masuk kanan. Kau tak akan jumpa aku. Oh, dia pergi. Berani dia, Sasuke. Berani. Sebab apa bang? Hello, makcik! Kau ke mana? Tunggu. Jangan bergerak! Jangan bergerak! Makin susah tu! Kau ke mana? Aku kat mana? Aku kat tadi lah. Tak gerak lagi. Jangan bergerak, makcik! Makcik, jangan bergerak! Jangan tengok saya! Saya sensitif dengan... Jangan bergerak. Cik! Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Makin besar patut dia tu. Apa dia bergerak macam? Majik! Jangan bergerak! Majik siapa majik? Majik cahaya! Cahaya iman! Ui, asal cahaya pun dia bergerak tu? Mata lagi cahaya tu kau! Asal dia bergerak! Apa ni? Sini lah. Ira, sini. Apa? Ada apa kat bawah? Ush. Kanan kiri. Wah, siapa ke benda? Ni bukan kita pernah datang kat sini ke yang pintu banyak-banyak tu? Ada mata. Itu bedroom. Bedroom. Itu doors. Oh, tak sama eh? Tapi bezanya ada Figgy seorang. Kita teruskan saja. Siapa tu? This all her doing. Who is she? You might ask. Well, I don't know either. All I do know, though, is that she is some sort of evil entity. It was related to a Japanese myth I heard about. Masuk lift kan? Jangan. Aduh, kita tak explore sana, aduh. Aduh, wong kau ni dah masuk. Okay. Kau pergi dulu, aku dah trauma. Siapa? Boleh masuk ke pintu ni? Tak ada. Tak ada. Straight je.
Apa benda tu? Apa benda tu? Apa benda tu? You buat iklan. Kita kena berani. Kita tak perlu takut dia. Kalau kita takut dia, dia akan takutkan kita. Apa-apa pun. Oh ya, yeah. Kita bukan dari sekolah. Asal besar sangat sekolah. Okey, undi balik, undi balik, undi balik. Kita kena ikut belakang dia. Kita kena ikut belakang dia. Ya. Yeah. Okey, okey. Cepat. Cepat. Weh, makin dekat je. Dia tu. Leave. Okay. Ui, gelap tu. Okay. Okay, kau tengok sini. Ada peta kat sini. So, kena ingat jalan. Bila-bila kiri satu kali. Lepas tu kanan. Tu kiri, kanan. Okay, kiri. Lepas tu kanan. Kiri, kanan. Kiri, kanan. Kiri. Kiri, kanan. Kiri. Kiri. Kiri, kanan. Kiri. 6.5 hours later. Dia buat apa tu? Ada monster ke? Hey. Adalah, takkan tak ada. Ya, asal? Asal dia tak straight terus ni? Asal dia ada belok kiri? Saya tahu. Kau pergi depan dulu. Tepat-tepat ikut aku. Hoi! Oh, ya, dia depan sana dulu. Macam mana nak pergi? Apa-apa? Apa yang ada depan? Pergi, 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 sana, pergi sana. Pergi sana. Pergi sana. Pergi je. Pergi je. Pergi, pergi. Pergi je. Sasuke, kau ada kak? Eh. Ke kanan, ke kanan, ke kanan! Dia ada kiri tu! Wow! Wow! Sasuke mati! Tak ada umpan yang laju tu. Mati! Hai. Asal jalan mati ni? Kom. Situ akak? Si. Sasuke, jangan bagi sini. Dia ada tadi. Eh, ni patah balik ni. See you. Ikut sini. Aku tak faham lah map dia. Ikut sini. Straight je, John. Straight je. Eh, itu dia. Straight je. Tak payah guna sprint. Dia jauh. Ke kiri. Lagi. Cepat. Lagi. Pergi ke kanan. Cepat. Macam mana kau tahu? Aku pergi je. Aku main je. Boleh dipercaya ke? Percayai. Sini. Ira tipu, guys. Jangan mati! Okay. Sini. Jom. Jom. Tadi kan, sini jangan mati kan? So, kena pergi dekat sini. Street. Street je. Lari tu. Street je. Okay. Siap, Sasuke. Kanan, kiri. Street. Belakang kau. Kanan. Kiri. Yang Sasuke, kau nak tahu Sasuke? Teleport! Mana ni? Asal teleport tu? Asal dia teleport? Asal dia? Oh, dia ninja lah ni! Dia ninja? Okay, jom. Ada jump scare ni. Macam mana kau tahu? Where I am now? Kat mana saya sekarang? Kat Jepung lah kan? This door, I always feel like I have to open then. This is not real. It can't be real. This must be ultimate nightmares. Oh, dah habis ya? Okay guys, itu saja untuk konten kali ni. So, kalau korang suka tengok video ni, jangan lupa tinggal like, comment and subscribe. Okay? Bye! Assalamualaikum!